Hello? Anybody here? What is wrong with this place? Where are they anyway? Huh? Meet us in this room. Okay, seriously, what is going on here? Okay, what is going on? Happy birthday, Fang! thank you? I guess? Hello, ada orang tak? Mana semua orang ni? Apa yang jadi ni ya? Huh? Jumpa dalam bilik ni. Okey, apa yang diorang buat ni ya? Okey, apa yang korang buat ni? Ah. Terima kasih.